Selamat petang, salam sejahtera. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Dr. M dan anak hadir sokong peserta protes undi 18. Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad dan dua anaknya hari ini hadir di Balai Polis Dang Wangi, Kuala Lumpur bagi menunjukkan sokongan terhadap kumpulan yang disiasat berhubung protes undi 18 pada hujung minggu lalu. Mahathir memberitahu wartawan bahwa siasatan itu tidak mempunyai asas kerana menurutnya para peserta protes menyatakan pandangan secara sah. Saya tidak tahu apa yang mahu disiasat. Sekarang parlimen tidak boleh bersidang, orang tidak boleh mengadu melalui parlimen. Mereka harus mencari cara lain untuk menyampaikan pandangan mereka kepada kerajaan, kata Mahathir. Sekian berita, sila layari Malaysia Kini untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi. Selamat petang, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.